Oh. Ayo. It's not working. Looking good. Quoi? Dang, the whole thing? Stone wall. Schön.
Run! Don't understand you! Thank you.
Oi! Oh yes. Change it first.
Schön. Like you. That's crazy. What's that? Thank you.
tune. Good. Looking good. Looking good. June.
Will I die? Ryan. Dang, so far. What the? What's up with what? Happy! Dia pergi beli baru. Pergi buang eh. Huh! Dang, where they put? Where to put this?
Main roof. Main roof cap. Kat mana lagi? Ini pun main roh juga. Shun, baby. Ayo. Masuk tutup pintu. Tutup pintu. Thank you, Aisha. Alhamdulillah. Sikit-sikit. Shun. Shun.
no. Oh no. Oh, the gates. Whee! Ay, mi coto de inglés.
Nada. Todo buen. Come on, neighbor. Looks clean to me. Sembilan. Aduh. 99. Schön. Ich sehe das. Post. I see. That is dirty. Ah, do it. Timber pillar. Okay. Timber frame.
Yo. Abi suka apa? Suka mi. Boleh? Tak boleh. Tak boleh orang. Tak boleh orang. Suka game. Timber frames times 2, back dormer frame, dormer, side gable roof is, should be over there, side, timber pillar, timber frames, side gable roof, back gable roof, okay. Then it will be this one. Should. Back dormer frame. What is a dorm? What's a dormer? Back wall, back gable roof, back wall. Tengok apa? Abi apa? Abi ada? Oh, abi ada poop. I don't have poop. Why is it greasy? It's a poop. Well, I have poop in my body. Everybody have poop. Jump. Back door my frame. Back door my frame. Back wall. Foundation. Ah, ni timber frames. Ada dua. Apa? Apa? Tengok apa abis ada lagi. Oh, tengok lah. Oi. Apa baru? Ni. Yes. Ada baru lagi. Ada? Fire station. Fire station? Boleh tak nak buat fire station? Ada nak buat? Ha? Ara nak buat? Ya. Tapi ada nak buat sekolah klik lain. Tak nak buat sekolah klik lain? Tak lama. Nak buat sikit-sikit je? Ya. Okay. Besok. Tapi esok sekolah. So, tak school. Timber lah. Timber tu arpor. Abi buat apa? Kayu. Abi buat apa nak get up ni? No, abi tengah cari ni. Cari apa? Ada tiga lagi. Ada tiga lagi? Mana abi? Cuba abi tekan apa tu ni? Tak nak lah tekan tu. That's cheat code. Nak kentut? Nak ken. Jauh-jauh dah sikit. Kentut cheese. Jauh-jauh dah sikit. This one. Got him. Apa? Okey. Pulangkan balik. Okey, kalau lupa, abi marah. Dipukul lah. Marah pukul. Gone. Satu lagi. Eh? That's a back dormer. Marah.
first I need to find what is dormer. Dormer tu apa? Dormer, gable roof cap. Back dormer frame. Gable roof frame. What's a dormer say? This gate, stone wall. Not this one. Front, eh? Front wall. Steps. What's a dormer? What's a dormer? What is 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 a dormer? I don't understand you. Ah. Are you a dormer? Kena guna cheat code lah. I don't understand. I search everywhere. What's a door? Whee! That's a dormer. Hello. That's a dormer. Okay. That's a dormer. Ah. Dah. Thank you Allah. Okay. Apa ni? Allah. Okay. Allah. Makeup. Bus. For me? Me suka donut. Number 6. How about game? Number 7? Huh? Number 7? Nothing. Okay. Simpan dalam file. Found it. Abi suka. Tidurlah.